Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam perpaduan. Saya Nizamiah Asikin Muhammad Zukni dalam Dunia 11 pagi. Pilihan raya umum Tunisia, hanya 8.8% rakyat Tunisia keluar mengundi dalam pemilihan ahli parlimen negara itu semalam. Pilihan raya itu seakan sendu selepas banyak parti politik yang memulaukannya. Mereka menyifatkan ia sebagai sandiwara yang bertujuan untuk mempertahankan kuasa presiden. Badan Pengendali Pilihan Raya menggambarkan peratusan keluar mengundi sebagai sederhana berbanding pilihan raya sebelum ini. Jumlah keluar mengundi dalam kebanyakan pilihan raya Tunisia sejak 2011 adalah tertinggi berbanding semalam. Revolusi 2011 mencetuskan peristiwa Arab Spring dan membawa demokrasi ke Tunisia. Tetapi legasi demokrasi itu semakin diragui ekoran banyak perubahan politik yang dilaksana Presiden Kais Saied sejak beliau menggantung parlimen pada Julai 2021. Jerman melancarkan terminal gas asli cecair LNG pertamanya yang berjaya dibina dalam masa singkat. Pembukaan pelantar di Pelabuhan Laut Utara Wilhelmshaven disempurnakan Chancellor Olaf Scholz. Scholz menyifatkan pembukaan rasmi terminal LNG itu sebagai peristiwa bersejarah bagi Jerman dan isyarat kepada dunia yang ekonomi negara itu mampu untuk kekal kukuh. Jerman merancang untuk membuka 4 lagi terminal LNG yang dibiaya kerajaan dalam tempoh beberapa bulan akan datang selain sebuah terminal swasta di Pelabuhan Lubmin. Rusia menuduh Moldova melakukan penapisan politik selepas negara kecil di timur Eropah itu menggantung lesen penyiaran 6 saluran TV. Moldova dilaporkan mengambil tindakan berkenaan atas alasan penyebaran maklumat salah. Saluran televisyen terlibat antara lain gagal untuk melaporkan informasi tepat dalam liputan acara-acara kebangsaan selain berkenaan kempen ketenteraan Rusia di Ukraine. Jurucakap Kementerian Luar Rusia Maria Zakharova bagaimana pun turut mengecam tindakan diambil sebagai pencabulan kepada prinsip media pluralisme dan kebebasan bermaklumat. Polis Kanada mengumumkan kejayaan merampas candu terbesar seberat 2.5 tan metrik. Dadah disembunyikan di dalam kontena transit melalui Pelabuhan Barat Vancouver di British Columbia. Agensi Perkhidmatan Sempadan Kanada CBSA bagaimanapun tidak memperincikan tentang sumber asal dadah berkenaan atau penahanan. Ejen risikan CBSA dan unit jenayah terancang Polis Diraja Kanada RCMP melancarkan siasatan kes dadah pada September lepas. Ia berkait kemungkinan operasi penyelundupan terbesar melibatkan kontena marin. Pemeriksaan ke atas 19 kontena pada Oktober lalu menemukan sejumlah dadah dianggarkan bernilai $50 juta. Tiga perenang mati lemas dalam kejadian ombak luar biasa atau freak wave yang membadai pantai popular Bandar Durban di Tenggara Afrika Selatan. 17 orang turut dilaporkan parah. Jurucakap Perkhidmatan Respon Pantas Wilayah KwaZulu-Natal, Robert McKenzie berkata seorang mangsa maut merupakan kanak-kanak berusia lingkungan 7 ke 8 tahun. Seramai 35 pengawal pantai dan anggota paramedik terlibat dalam operasi menyelamat mangsa. Lebih 100 pengunjung pantai dilaporkan terlibat dalam insiden itu yang membadai pantai terkenal Bay of Plenty sekitar 5 petang semalam waktu tempatan. Sukan bola sepak Piala Dunia Qatar, Croatia mengakhiri kempen kejohanan selaku pasukan ketiga terbaik dunia. Mereka menewaskan Maghribi 2-1 di Stadium Antarabangsa Khalifa malam tadi. Aksi penentuan tempat ketiga dan empat itu menyaksikan skuad bimbingan Zlatko Dalic bermula garang dengan gol pembukaan berjaya dijelmakan seawal minit ke-7 permainan. Ia melalui tandukan pemain pertahanan Yashko Gavaldiol. Maghribi berjaya menyamakan kedudukan selang 2 minit kemudian juga menerusi tandukan pemain pertahanan Ashraf Dari. Penyerang Mislav Orsic menjadi wira pasukan Vatreni dengan gol kemenangan pada minit ke-42 perlawanan. Sementara itu, perlawanan akhir antara Argentina lawan penyandang juara Perancis dijadual berlangsung di Stadium Lusail pukul 11 malam ini. Jurulatih Perancis Didier Deschamps merasakan lebih ramai penonton di stadium akan bersorak untuk pasukan lawan. Tetapi suasana itu dijangka tidak memberi kesan kepada pemainnya. Sekian berita yang disunting oleh Effendi Karim dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam perpaduan.